Selepas baca tahiyat, sebelum bagi salam, tempat mustajab doa. Berapa tahun dah kita semayang? 40 tahun. Malam ni baru tahu. Kalaulah selama 40 tahun ini, kita mengkhususkan selepas tahiyat, sebelum bagi salam itu satu doa, insya Allah sudah lama Allah makbulkan. Satu. Nombor dua, ada tak ustaz doa yang Nabi baca selepas tahiyat tu? Jawapannya, ada. Hak ni kerugian kedua yang besar. Doa yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tiap-tiap kali solat. Selepas tahiyat belum bagi salam, iaitu Allahumma inni a'udzubika min adzab jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal.